Kementerian Pendidikan Tinggi KPM tetap akan meneruskan sesi prasekolah seperti dijadualkan. Timbalan Menteri Pendidikan 1 Dato' Dr. Mahang Soon berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP yang menggesa sesi baru prasekolah pada 1 Julai ini ditangguhkan. Datuk Dr. Mah berkata ini kerana ketika ini sudah ramai ibu bapa yang mula bekerja dan memerlukan anak mereka dihantar ke prasekolah berkenaan. Itu saya katakan kita akan perlu diteruskan. Ya. Jadi kalau saya rasa lah, ada sekolah, kalau prasekolah yang mempunyai masalah ke, nanti kita cuba selesaikan masalahnya. Ya. Jadi persiapan telah kita buat dan kita kena ambil maklum bahawa itulah. You know, bila ada keperluan dan telah dibuat keputusan, perlu kita teruskan. Katanya ketika ini pihaknya sedang memberi tumpuan kepada kerja-kerja lawatan pembukaan sekolah. Beliau berkata kepada pemberita ketika ditemui melawat lawatan kerja persiapan pembukaan semula sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Convent di Ipoh pagi tadi. NUTP semalam menggesa KPM menangguhkan sesi prasekolah yang dijadual bermula 1 Julai ini. Presidennya Aminuddin Awang dilaporkan berkata pihaknya mengenal pasti banyak masalah akan timbul membabitkan pengurusan dan infrastruktur di sekolah berkenaan. Melalui laporan itu katanya, selain kawasan pembelajaran yang terhad, keperluan pembantu guru yang tidak mencukupi akan menjejaskan aktiviti pembelajaran dalam kelas.